I would like to say thank you to my lovely sister sebab bawa mata dah barai. Oh my god, I forgot something. You forgot about what? I forgot my sunglasses. Tak payah. Oh, it's okay. Okay, nak siap-siap jap, nak ambil barang. Welcome to the vlog. Here I am. So guys, sekarang kita tengah dah check in. So sekarang kita tunggu kawan yang lain lah. Dia tengah on the way ke sini. So sebelum kita bergerak, kita breakfast bersama kopi wise tu, sama dengan roti bakar. Okay, breakfast pun dah. Waktu menunjukkan pukul 6:30. Kita orang sekarang ni nak pergi check in dahulu. Alright, aku nak naik flight dulu. Dah masuk flight lagi kan? Kita continue balik. Lagi kita nak berlepas. Jom kita tanya orang depan apa perasaan dia. Ngantuk. Apakah perasaan anda semua? Ngantuk bang. Ngantuk. Bos. Bintulu yang kau. Itulah next stop Bintulu. Let's go. Touchdown. Kita dah landing, so we're gonna move. We'll see each other later. So we just landed dekat dengan Bintulu guys. So kita nak ke mana lepas ni? Jom ikut. Betul ke Bintulu? Yo. Okay, transfer station dah sampai. Jom, jom, jom. Aku agak baru nak berjalan-jalan dekat airport ni. Nak ambil record sikit video. Ngantuk. Tapi apa hal, member dah ngantuk. Aku belum ngantuk. Aku nak berjalan dulu. Alright, jom. Mana transfer station kita? Bos. Okay. Oh. Okay. Ha, dia okay, aku okay lah. Alright, kita sambung sekejap lagi. Ciao. Twenty minutes later. Okay, kita dah sampai ke hotel kita. Jam pun dah pukul 12:10. So right now we are preparing for Friday prayer. Later we are going out for lunch. Stay tuned. Aku pun tak tahu kenapa aku cakap bahasa Inggeris. Tapi harap kau faham. Kalau tak faham nanti aku masukkan subtitle. Okay, sempoi. Ciao. Okay, stop yang pertama. Kita akan pergi ke One Vape Zone. Jalan kaki sikit lah, ambil angin sikit dengan team semua. Say hi everybody. Hi. Hi. Hello. Echom. Semua orang ngantuk, semua orang lapar, semua orang tak betul. Aku tadi mula-mula dah sampai dah dekat One Vape Zone. Tapi sebabkan bateri kamera dah kurang, so aku akan reshoot balik dekat sana sekejap lagi. Dah buat berjalan, tapi kat sini banyak karaoke tu. Lagi kan kita sambung balik. Kita jalan-jalan dulu. Bye-bye.
we have arrived. Kita nak pergi makan dulu di Amid Valley Seafood. So kita makan seafood untuk tengah hari ni. Jom. Aku ada 3 mazhab udang yang aku layan. Memang puas. Shout out to Bintulu, Mid Valley Seafood. Awesome. Best seafood ever. Kalau kau datang Bintulu, sinilah tempat kau kena makan, okey? Apa pendapat kau, okey? Dia datang ke Mid Valley je, dekat tak jauh pun. Ha, kena naik flight je datang sini. Ha, dia dekat dengan Mid Valley Seafood. Wait, saya nanti keluar. Mid Valley ni tak ada city tell tau. So kau kena check betul-betul. Okey. Makan dah selesai. Next stop, aku tak pasti. Kita follow je. Day 1 ni memang interesting. Aku tak sabar untuk day 2. Okay, next program is going to be at 6:30. So sekarang ni kita akan balik hotel dulu untuk rest kejap. Dan 6:30, aku tak pasti kita nak gimana. Kita ada about 1 hour just to like freshen up and rehat-rehat dulu. Okay, aku nak masuk dulu dalam bilik. So, 6:30, okay? Eventually, it is about 7:30. So, kita orang nak bergerak ke next activity, iaitu is the first anniversary for One Vape Zone malam ni. So, diorang akan ada dinner. So, kita telah dijemput untuk join dan juga meraihkan first anniversary diorang. Anniversary untuk One Big Zone dan juga birthday surprise. So sekarang aku tengah makan kek dia. Kek dia sedap bro. Walaupun nampak simple tapi lemak dia aku tak tahu. Aku rasa aku balik 10 kilo kot daripada Sabah ni. Of course. Eh Sabah, daripada Sarawak. So aku rasa malam ni dah tak ada apa-apa tu. So nanti kita jumpa balik on the second day lah. Alright. So I'll see you guys tomorrow. Ciao.